Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, kita akan masuk bab 9, permulaan tajuk bab 9 pada hari ini bagi tekat tempat iaitu tajuk ke barangkalian peristiwa bergabung. Subtopik yang pertama adalah 9.1 peristiwa bergabung. Okey, seterusnya standard pembelajaran kita untuk 9.1 adalah memerihalkan peristiwa bergabung dan menyenaraikan peristiwa bergabung yang mungkin. Okey, jadi kita tengok beberapa contoh dan kita tengok apakah itu yang dikatakan dengan peristiwa bergabung. Okey, yang pertama, dalam kehidupan seharian kita, kita perlu membuat banyak keputusan berdasarkan ketidakpastian. Ha? Berdasarkan andaian kita lah. Okey, Contohnya, membuat keputusan untuk pemilihan masuk kelas sains tulen ataupun kelas sastra. Okey, antara dua pilihan lah yang kita buat. Contohnya, kalau kita pergi kedai, kita mahu beli air. Air milo ke air teh? Air milo ke air teh? Air kopi ke? Ha, macam, macam tu lah. Maksudnya kita membuat pilihan lah. Air kopi ke air sirap? Ha, macam tu. Okey, kebarangkalian digunakan untuk menilai untuk menilai ketidakpastian uh, yang terlibat dalam proses membuat keputusan. Jadi dalam proses kita nak pilih air melu ke air sirap ke. Jadi kita guna uh, kita gunakan kaedah kebarangkalian. Okey, seterusnya peristiwa bergabung ialah gabungan dua ataupun lebih peristiwa dalam satu kesudahan. Macam tadilah kita mau pilih sama ada uh, air sirap ke, uh, air milo ke, air kopi ke. Jadi kesudahan yang mungkin yang, di, yang, yang mungkin yang akan kita pilih tu mungkin akan ada banyak lah. Okey, seterusnya. Peristiwa bergabung boleh terhasil daripada satu atau lebih eksperimen. Ha, uh, itu maksud dia. Jadi untuk lebih detail lagi kita akan tengok contoh. Kita tengok contoh peristiwa bergabung. Eh, contoh dia. Contoh peristiwa bergabung. Okey, dua orang murid bermain, ah yang ni kita main tangan kan, gunting batu kertas ni, yang guna tangan, yang guna simput tangan ni. Okey, kesudahan yang mungkin adalah Mungkin seorang uh, dia tunjuk gunting dan seorang lagi batu ataupun gunting kertas. Ha, kamu pun selalu main kan ni? Gunting kertas, gunting-gunting, ah, gunting, ha, batu gunting, ah, ha, sama ada kita nak tahu siapa yang menang dan siapa yang kalah, ah. Ha. Batu kertas, batu-batu, kertas gunting, kertas batu dan kertas kertas. Ini kesudahannya mu mungkin, ah. Ha. Daripada yang kita main, mau tentukanlah siapa yang menang, siapa yang kalah. Ataupun, dua keping shilling adil dilambung secara serentak. Apa maksud adil ni? Maksudnya, uh, duit shilling yang sama. Kalau dua puluh sen, kita guna duit shilling dua puluh sen. Satu lagi pun dua keping kan? maknanya kalau sekeping dua puluh sen, sekeping lagi juga dua puluh sen. Mesti sama saiz lah. Ha, mesti sama saiz. Dan dia punya bahagian uh, depan depan permukaan dan dia punya bahagian belakang duit siling tu mesti sama. Itu kita panggil namanya adil. Jadi kesudahan yang mungkin kita akan guna A dan G mewakili A mewakili angka dan G mewakili gambar ah bagi duit siling tu. Jadi kesudahan yang mungkin adalah mungkin kita akan dapat angka-angka. Ataupun sekeping lagi angka, uh, sekeping duit syiling angka dan sekeping lagi angka, sama juga mungkin satu keping angka dan satu lagi gambar ataupun gambar angka ataupun kedua-dua keping duit syiling menunjukkan gambar gambar. Okey jadi jika tidak jelas kita akan tengok uh, contoh ah uh, yang cikgu lukis selepas ni. Okey seterusnya ini juga peristiwa bergabung. Eh. Contoh peristiwa bergabung iaitu jantina anak bagi keluarga yang mempunyai dua orang anak uh, mungkin keluarga tersebut kita wakilkan p dengan perempuan dan l mewakili uh, lelaki. Mungkin dalam keluarga tu anak dia kedua-dua orang perempuan ataupun seorang lelaki seorang perempuan uh, yang sulung lelaki yang sulung perempuan dan yang bongsu lelaki ataupun yang sulung dia lelaki dan yang bongsu dia perempuan ataupun kedua-duanya lelaki-lelaki. Kemungkinan ya, kemungkinan. Ini adalah kemungkinan-kemungkinan. Okey. Um, kesudahan peristiwa bergabung boleh diwakil dengan boleh diwakilkan dengan pasangan tertib. Apa itu pasangan tertib? Inilah Ha ni cara tulis dalam kurungan kemudian ada koma di sini ini kita panggil pasangan tertib ha dalam bentuk koordinat ni ha ini kita panggil pasangan tertib untuk peristiwa bergabung memang kita akan tulis jawapan kita dalam pasangan tertib Ok seterusnya kita tengok 9.2 standard pembelajaran kita adalah Peristiwa bersandar dan peristiwa tak bersandar. Apakah yang dikatakan dengan peristiwa bersandar tadi? Daripada peristiwa bergabung tadi, kita pecahkan kepada dua. Kita ada dua jenis peristiwa bergabung iaitu peristiwa bersandar dan tak bersandar. Okey, dua peristiwa A dan B ialah peristiwa tak bersandar. Jika peristiwa A tidak mempengaruhi kejadian peristiwa B dan sebaliknya. Okey, ha, saya percaya kamu tidak faham kan apa lah ni. Eh, hey, cikgu apa lah ni. I don't understand. Jadi, jika tidak faham, ha, don't worry. Cuba dengar penjelasan cikgu dengan sebaik-sebaiknya. Okey, seterusnya. Peristiwa bersandar. Contoh, kad huruf konsonan, kad huruf konsonan, kali pertama dipilih, kali pertama yang dipilih tidak dipulangkan di dalam kotak. Okey. Okey, kekurangan kad huruf konsonan yang pertama tidak mempengaruhi ke kalian untuk memilih kad huruf konsonan yang kedua. Cikgu, apa ni cikgu? I don't understand. Okey, don't worry eh. Nanti cikgu lukis sekejap lagi. Contoh untuk peristiwa tak bersandar. Kak huruf konsonan dipilih secara kali pertama, dipulangkan ke dalam kotak sebelum kak kedua dipilih. Okay. Jadi, pemulangan kak yang pertama menyebabkan kebarang memilih huruf konsonan yang kedua adalah sama eh, ha, dengan uh, pemilihan huruf konsonan yang pertama. Yang bersandar dan tak bersandar ni, beza dia adalah ni. Ha? Contoh, soalan dia mahu dua keping kat. Uh, dua keping kad. Dia ambil satu keping kemudian dia tidak uh, kembalikan. Ini adalah untuk peristiwa bersandar. Untuk yang tak bersandar, dia ambil kemudian dia pulangkan. Okey, jika tidak faham, sila tengok contoh yang cikgu bagi dengan teliti. Okey. Contoh yang pertama, peristiwa bersandar. Okey. Ini contoh dia. Ini kotak. Dalam kotak ni kita ada huruf, ha. Huruf kita adalah B E S T. Okey, dalam huruf ni, ha, saya mahu. Okey, saya mahu ambil dua kad, dua keping kad. Okey, dalam kotak ni ada empat keping kad. Okey. Kemudian, soalan, saya mahu ambil dua keping kad. Bila saya ambil satu keping tu, saya tidak akan kembalikan. Makanya maksudnya saya akan ambil teruslah kad tersebut. Okey, jadi apa maksud dia? Yang bersandar ni maksudnya dia tidak kembalikan ataupun tidak pulangkan. Kalau dia ambil terus, dia ambil terus. Ha? Dia tidak kembalikan maksudnya. Ha? kamu kena perhatikan elok-elok dengan perkataan tidak dipulangkan. Okey, contoh di sini. Okey, saya mau letak atas meja ni. Saya mau pilih dua keping kad. Saya mau letak atas meja. Contoh, saya pilih huruf. Okey. Asal kat di dalam kotak ada empat. Yang pertama, saya pilih huruf I. E. Saya tidak kembalikan. Ha? Bila saya sudah ambil satu keping, maknanya di dalam kotak ini sudah berkurang. Tinggal lagi T3. Bila saya sudah ambil satu keping, contoh saya pilih huruf I. E. Saya mahu pilih satu lagi huruf. Contoh huruf yang saya pilih adalah huruf S. Ha, maknanya di dalam kotak ini, dia berkurang dia berkurang ha, semakin sikit lah ha, di sini yang contohnya huruf yang saya dua kepengkat yang saya pilih adalah es okey tidak semestinya es ya eh. mungkin juga yang pertama saya pilih huruf b dan yang kedua huruf t mungkin juga saya akan dapat huruf b dan mungkin juga saya akan dapat huruf E. Okay, ini adalah contoh dia lah. Contoh dia mungkin kita akan dapat huruf B E B S B T ataupun E B E S E T ataupun S B S E S T T B T E dan T S Macam mana mau senaraikan ni cikgu? Okey nanti cikgu akan ajar kamu cara untuk senaraikan. Apakah kemungkinan-kemungkinan yang kita akan dapat ah bagi kad ni kalau kad ni empat empat kad eh. Jadi apabila kita perhatikan untuk peristiwa tidak dipulangkan ni, kita akan dapat kemungkinan untuk mendapat kedua-dua kad huruf yang sama tidak mungkin akan berlaku. Contohnya apa? Saya mahu <coughs> huruf BB. Adakah boleh saya mahu huruf BB? Ataupun saya mahu huruf BB ni maksudnya kad yang pertama huruf B dan kad yang kedua huruf B. Ataupun saya mahu huruf yang pertama E dan huruf yang kedua juga E. Boleh ataupun tidak. Jika kita perhatikan di sini kan. Bila saya sudah ambil huruf E. Bila saya sudah ambil huruf Bila saya sudah ambil huruf E, E sudah tiada di sini. Makanya tidak mungkin lagi saya akan boleh pilih E. Sebab apa? I sudah tiada di dalam kotak. Ha, sebab itulah huruf EE ataupun BB ataupun TT ataupun SS tidak mungkin akan berlaku. Sebab sudah kita keluarkan tiada lagi dalam kotak. Mungkin kita akan dapat huruf yang pertama EE dan tidak mungkin sudah kita mau dapat no, dapat huruf yang sama. Kita akan dapat huruf yang berlainan. Ini adalah contoh dia. Okey, macam mana mau senarakan? Nanti kejap lagi cikgu akan tu. tunjuk. Okey, kemudian kita tengok peristiwa bersandar. Okey, ini contoh yang kedua. Saya pilih huruf B, boleh ataupun tidak saya mau satu lagi huruf B. Mau juga huruf B. Yang pertama huruf B sudah kan? Saya mau juga yang kedua huruf B boleh ataupun tidak? Okey, tidak boleh. Sebab apa? Sebab huruf B sudah tiada di sini. Mungkin saya akan dapat B E. Ini adalah contoh lainlah. Okey, dan seterusnya. Kita akan tengok peristiwa tak bersandar. Apakah yang dikatakan dengan peristiwa tak bersandar? Okey, peristiwa bersandar ni keyword dia adalah dia ambil kad yang pertama kemudian dia pulangkan ataupun kembalikan. Ah, apa maksud dia? Maksud dia di sini. Okey, kita tengok contoh. Contohnya saya ada empat perkataan di dalam kotak iaitu suka. S U K A. Ada empat kad. Ada empat kad di dalam kotak. Kemudian saya mau pilih dua kad. Saya mau pilih dua kad. Tetapi dalam soalan, ah ha, dalam soalan dia bagi tahu bila ambil yang pertama kad yang pertama kemudian kita kembalikan ke dalam kotak. Kita pinjam sekejap sahaja. Ah ha, itu maksud dia. Ha? Bila ambil kemudian kembalikan. Kalau peristiwa bersandar tadi, ambil-ambil terus tidak kembalikan. Maknanya dalam kotak tu semakin berkurang. Tapi bagi tak bersandar ni, kita pulangkan. Kita kembalikan kertas kad kita. Contoh yang pertama saya pilih huruf. Okey, asal, asal kad di dalam kotak ada empat. Kemudian saya pilih huruf S. Bila saya pilih huruf S, ha, dipulangkan ke dalam kotak kembali. Saya pulangkan kembali. Ha, mungkin ataupun tidak, untuk pilihan yang kedua saya dapat huruf S juga. Mungkinlah okay, kan? Okey. Contoh, okey. Maksudnya bilangan kad di dalam kotak sama dan tidak berubah. Okey. Saya sudah ambil, tadi saya sudah ambil satu kad. Kemudian saya kembalikan. Asal ada empat kan? Kemudian saya kembalikan. Jadi bilangan bilangan kad ini tidak berubah. Ha, bilangan kad di dalam kotak sama dan tidak beru tidak berubah. Okey. Seterusnya saya ambil S juga. Ha, kemungkinan memang saya akan saya akan dapatlah ha, kad kedua S. Sebab apa? Sebab saya sudah kembalikan. Kemungkinan untuk mendapat kedua-dua kad huruf yang sama mungkin akan berlaku. Sebab apa? Sebab kita kembalikan. Saya yang pertama saya sudah pilih S. Ha? Kemudian saya kembalikan. Saya letak balik dalam ni. Mungkin ataupun tidak kad kedua saya pilih huruf S. Okey, mungkin. Sebab apa? Sebab masih lagi berada di dalam kotak. Ha. Jadi, inilah kemungkinan-kemungkinan yang saya akan dapat. Kemungkinan-kemungkinan ha? yang saya akan dapat. Mungkin saya akan dapat huru, uh, kad pertama S dan kad yang kedua S sama. Mungkin kad yang pertama S dan kad kedua U. Mungkin kad pertama S dan mungkin kad kedua K. Ha? Dan mungkin saya akan dapat huruf yang sama. Oh, ni salah ni. Ha, contohnya K, K, A, A dan seterusnya. Okey, jadi saya akan ajar kamu macam mana kita mahu senaraikan uh, jawapan kita ni dengan uh, tepat lah. Kalau kita perhatikan di sini, yang cikgu tulis ni, sini salah. Ha, ada salah ni. Sepatutnya di sini U, U. Jadi, untuk mengelakkan kesalahan bila kita senaraikan kesudahan yang mungkin, cara dia adalah... Okay, kita perhatikan di sini eh. Okey, seterusnya contoh satu dalam muka surat, buku teks kamu dalam muka surat 245. Dalam muka surat 245, peristiwa tak bersandar. Maksudnya dengan pemulangan, eh? perkataan tekun ada lima kad eh? ada lima kad dalam kotak Ha, lima kad iaitu kad itu adalah T E K U N. Ha, masukkan dalam kotak. Dua keping kad dikeluarkan daripada kotak secara rawak satu persatu, ha, satu demi satu dengan pemulangan, maksudnya dengan pengembalian lah. Okey, kaedah dia kalau kita tengok jawapan memanglah jawapan kita dapat macam ni. Tapi macam mana kita mau senaraikan macam uh, senaraikan seperti ini mungkin akan berlaku uh, kesalahan macam saya tadi kan bila saya senaraikan berlaku kesalahan ingat bila kita senaraikan mesti ada tanda cacing di depan ni tanda bracket ni ha ni. mesti ada tanda cacing di depan dan satu lagi di belakang kemudian tanda kurungan macam ni lah T T bermaksud kad yang pertama T dan kad yang kedua T. T E bermaksud kad yang pertama T dan kad yang kedua E. Jadi saya mau ajar kamu cara yang selamatlah, cara yang selamat untuk kita senaraikan peristiwa ini iaitu dengan menggunakan kaedah jadual. Okey, bagi kaedah jadual kita ada perkataan tekun eh. Tekun makna kita ada lima Lima di bawah dan lima ke tepi Yang di tengah-tengah ni Kita pangkah dia Kita letak tanda pangkah Maknanya ada lima bawah ni untuk perkataan Tekun Dan untuk mendatar ni juga Tekun Jadi bila kita sudah uh, Ada yang ni Makanya kita mahu isilah jadual kita ha, Kita mahu isi jadual kita yang pertama sekali, kita senaraikan yang menegak macam ni. T, dia turun semua. Ni T, ni semua milik T yang menegak ni. Ini milik E. Milik E. Dan di sini milik K. Milik U. Dan milik N. Ha, nampak? Ha, dia punya ikut susunan lah. Maknanya bila kita ikut susunan ni, kita dapat mengelaklahkan kesalahan. Tulis je T sampai bawah, E sampai bawah, K sampai bawah, bawah U sampai bawah. Maknanya kita ulang ah ha, huruf yang sama. Bila kita sudah selesai yang menegak ini, kemudian kita mau tulis yang mendatar ni. Okey, yang mendatar ni milik siapa? Yang mendatar ni adalah milik U. Jadi di sepanjang yang ni kita eh, milik T eh. Jadi sepanjang yang ni kita akan tulis huruf T. Ha, ni. Sepanjang ni adalah milik T dan yang sepanjang ni adalah milik E. Ha nampak. Dan yang sepanjang ni adalah milik K. Ha ni K. Satu panjang dengan dia. Dan yang sepanjang yang ni adalah milik U. Ha semua U punya. Dan huruf N Punya N, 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 N Yang di belakang dia Yang ni U, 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 U Yang kuning di belakang dia Makanya senang lah ha? Senang dan uh, Untuk cuai jawapan kamu Agak lagi selamatlah, lagi selamat, lah, ha? selamat keadaan seperti ini daripada kamu senarikan terus seperti ini. Jadi, kita letak seko cacing di depan, seko cacing di belakang. Okey, jadi jangan malas-malas. Ha? Selepas tu, kita buatlah tanda kurungan, ha, buat tanda koma, tanda kurungan, kemudian tanda koma di tengah, tanda kurungan, tanda koma di tengah di tengah. Maka siaplah. Ha? Eh. Kaedah ini lagi selamat dan lagi uh, mengelakkan kecuaian. Lah, ha? Eh. okay, seterusnya, kita mahu tengok jika soalan yang sama tetapi ha? Eh, tetapi soalan tersebut um, tanpa pemulangan. Tanpa pemulangan ni masuk masuk macam mana? Dia adalah peristiwa bersandar. Maksud dia bila dia sudah ambil kad yang pertama, dia tidak kembalikan. Nah Masih lagi perkataan tekun, dia mau pilih dua kad tetapi dengan tanpa pemulangan. Ha? Dia ambil kad tersebut kemudian dia tidak kembalikan lagi. Okay, ini adalah contoh jawapan. Bila tanpa pemulangan, kita sudah ambil kad yang pertama dan kita contoh saya sudah ambil huruf T tidak mungkin lagi untuk kad yang kedua saya akan dapat huruf yang sama sebab huruf T saya sudah ambil jadi tidak mungkin untuk kad yang kedua saya akan dapat huruf sama maknanya huruf sama daripada peristiwa bersandar tanpa pemulangan tidak mungkin akan berlaku tadi cikgu sudah jelaskan ha, T T E E K K -i. U U sepatutnya U U di sini. Ha cikgu tu tengok tu cikgu salah ni. Dan N N ha sepatutnya di sini ni. Ha cikgu ada kesalahan di sini. Ah ha, sebab apa berlaku kesalahan? Baik kecuai yang sepatutnya cikgu pangkah di sini. Ha inilah cuai apabila kita melibatkan ah uh, ini betul ni ha. Ah ha. Ha, inilah ha, inilah kecuaian bila kita senaraikan macam ni. Jadi untuk selamat, eh, untuk selamat jawapan kamu, untuk kamu pastikan kamu dapat markah penuh, sila buat kaedah jadual. jadual. Macam mana kaedah jadual? Sama juga kita buat uh, jadual. Dia ada lima huruf, eh. tekun satu yang di tengah-tengah ni, pangkah tekun di bawah ke bawah dan tekun ke tepi. Kenapa yang ni cikgu hitamkan? Ha sepanjang yang ini perlu dihitamkan. Ha tidak kamu tidak boleh isi di sini. Kenapa? Sebab di sini kita akan dapat huruf yang sama T T E E K K U U dan M N, N. Bagi peristiwa bersanda dan tanpa pemulangan, tolong ingat tanpa pengulangan huruf yang sama tidak mungkin akan berlaku. Di tempat yang cikgu tandakan hitam ini sebenarnya jawapan dia jawapan dia adalah tt. Ha, di sini jawapan dia adalah tt dan ee. ee. Di sini kk. YU dan NN. Okey, kenapa Cikgu hitamkan? Ha? Di kawasan hitam ni kamu tidak boleh tu tulis. Ha, jangan tulis di sini, haram bagi kamu. Kenapa? Sebab soalan kata tanpa pemulangan di sini tidak boleh tu tulis. Jangan tulis apa-apa di kawasan tengah ni. Jadi seperti biasalah. Jadi macam mana kita mau isi kita punya jadual. Yang pertama huruf T turun ke bawah. Yang hitam jangan kamu tuliskan dia. Huruf I turun ke bawah. Huruf K turun ke bawah. U turun ke bawah. Dan N turun ke bawah. bawah. Ok, sudah siap yang ni. Kita selesaikan yang di tepi pula ni. Huruf T sepanjang yang ni. Ti Kemudian huruf I e, Huruf I e, Kemudian huruf K Huruf U Dan huruf N Sepanjang ini Yang di hitam ni jangan N. isi Okey, bila siap begini, pastikan cacing jangan lupa eh. Seko di depan dan seko lagi di belak belakang. Dan tolong Ha tolong letakkan tanda kurungan. Dapatlah markah penuh eh. Dapat markah pe, penuh. Ha markah penuh untuk senaraikan uh, ruang sampel bagi ke barangkalian yang ter yang terlibat. Okey, dan seterusnya lah, ha. Buat sampai habis lah tanda kurungan tu cikgu buat sampai sini sahaja. Okey, seterusnya kita tengok seterusnya. Okey. Dalam contoh 2 buku teks muka surat 247, soalan bagi tahu kamu kenal pasti sama ada peristiwa bergabung di bawah ialah peristiwa bersandar atau peristiwa tak bersandar dan berikan justifikasi. Okey, kita tengok soalan yang pertama. A mendapat angka sebanyak 2 kali apabila sekeping shiling ada di lambung dua kali dia sekeping saja sekeping duit shiling bila kita lambung dua kali mungkin kita akan dapat angka-angka angka-angka ha, a ha, gambar-gambar maknanya kita akan dapat dua peristiwa yang sama bila dua peristiwa yang sama bermaksud dua yang sama kemungkinan yang sama dua kemungkinan yang sama eh contohnya angka-angka gambar-gambar bagi duit shiling tadi ini adalah peristiwa tak bersandar Ha? Ini adalah peristiwa tak bersandar. Sebab apa? Sebab kemungkinan kita akan dapat uh, kemungkinan yang sama. Okey, kita tengok soalan yang kedua. Okey, mendapat angka dalam lambungan syiling adil dan nombor empat dalam lambungan dadu adil. Okey, maknanya yang pertama dia bagi tahu syiling, yang kedua dadu. Dadu, maknanya Ini juga adalah peristiwa tak bersandar. Maknanya dia tidak mempengaruhi lah. Ha? Uh, duit shilling dan dadu tadi dia berlainan ke barang kalian mendapat angka dalam lambungan shilling ada tidak mempengaruhi ke barang kalian mendapat nombor 4 dalam lambungan dadu ada Okey, seterusnya kita tengok contoh seterusnya mendapat dua batang pen yang sama. Ha, dua batang pen yang sama. Apabila dua batang pen dikeluarkan satu demi satu dari bekas yang mengandungi tiga batang pen. Ha, tengok di sini. Soalan dia bagi tahu tanpa pemulangan. Apabila tanpa pemulangan, oh kita sudah tahu ini. Alah, jawapan dia adalah apa? Jawapan dia adalah peristiwa bersandar. Apabila dia bagi tahu saja tanpa pemulangan ini adalah peristiwa bersama, uh, per, Bersandar. Okey, seterusnya. D mendapat dua kepingkat yang huruf yang sama. Ha, huruf yang sama dengan apabila dua kepingkat dipilih secara rawak. Kak boleh huruf B A I K. Baik satu demi satu dengan pemulangan. Okey, dia kembalikan. Apabila dia kembalikan, oh kita sudah tahu ini kalau kembalikan ini adalah peristiwa tak bersandar. Sebab apa? Sebab dia tidak mempengaruhi. Okey, jadi itu sahaja untuk hari ini. Cikgu harap kamu boleh fahamlah apakah maksud peristiwa bersandar dan peristiwa tak bersandar. Ha, peristiwa bergabung ni dia ada dua jenis iaitu peristiwa bersandar dan peristiwa tak bersandar. Bersandar ni uh, jika soalan dia ada tanda tanpa pemulangan. Kalau tak bersandar dengan pemulangan. Maksudnya dia bilangan dia tidak bertambah lah. Okey, itu sahaja untuk hari ni. Sekian terima kasih.